Makan. Doakanlah kami supaya dapat beli rumah. Okey, assalamualaikum. Kembali lagi kita di dalam dapur masyi. Okey, so hari ni nak masak ikan masak taucu. Taucu ni sebenarnya memang makanan daripada Perak, tapi negeri lain pun ada juga. Tapi yang penting kat Terengganu tak ada. Sebab balik kampung suami memang tak pernah ada benda tu. So hari ni kita nak masak taucu setelah sekian lama tak masak. Tengoklah jadi ke tidak. Okey, bawang dihiris. Bawang ni kejap lagi hiris. Bawang putih, halia, tomato, timun ni nanti akan potong lah. Dia potong petak-petak sikit. Dan lada besar, lada hijau. Dan ini adalah ikan. Ikan ni kita goreng dulu, goreng kunyit. Goreng dululah. Dan inilah bahan utama taucu Opah Nur. Itulah dekat selalu. Okay, nampak dibuat oleh dia punya address pun Simpang Pulai. So makanan ni makanan orang Perak, tapi Melaka semua pun ada juga. Of course kita tanya Makcik Ruby resepi. Makcik Ruby cakap dia letak hal bercampur. So kita beli kat kedai. Ni halba dia. So inilah ruang dapurku. Dapur biasalah rumah sewa kan. Doakanlah kami supaya dapat beli rumah. House owner, insya-Allah. Sebenarnya yang masak taucu ni, kalau korang Google, ada yang masak kering. Tapi macam masyi lagi suka berkuah. Sebab kalau kering, sebab tak pernah try buat kering pun. Masyi memang buat berkuah. So kalau kita makan pun macam agak layan lah, sebab ada kuah kan. Okey, kejap lagi kita buat sambal belacan. Okey, nasi tak masak lagi. Kita masak. Perut pun dah lapar, dah pukul berapa? Kat pukul 1. Tak makan lagi. Tadi pun makan bihun goreng je. Tadi pergi kedai. Okey, kita nak buat sambal belacan. Sambal belacan tomato. Nanti kita tengok macam mana kita buat. Okay, cili api, asam jawa. Ni tomato. Kalau ada queening mesti lagi sedap. Garam. Okey, ni belacan dia. Pening.
mantap.